Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Karya ataupun tanggungjawab amanah, amanah, sebagai seorang guru ini merupakan suatu tugas yang mulia Baginda Nabi ada menyebutkan Inna Allah wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ar wa al ardi hatta namlata fi juhriha wal hitana fil bahari layusalluna ala muallimin nasil khair Allah dan para malaikatnya dan seluruh ahli penduduk langit dan juga penduduk bumi sehinggalah semut-semut yang duduk dalam lubang sehinggalah ikan-ikan di lautan semuanya mendoakan kepada guru-guru yang mengajarkan kebaikan cuma cuma nak ambil kesempatan ni sikit lah tuan-tuan ya? dengan dengan kes yang baru berlaku baru-baru ni yang tular. Saya tak sebut pun tuan-tuan semua tahu, nah, yang berlaku di sebuah tadika tu di mana seorang guru bertindak dia campak budak tu. Ai suka hati dia campak anak orang tu. Uh, kan? Uh, yang baru-baru ni berlaku tu, marah, letih, penat, tension, stres, geram, marah macam mana sekalipun amanah sebagai seorang guru perlu dijaga. Apabila kita melakukan suatu bentuk kekasaran, kebiadaban terhadap anak-anak murid, maka jangan persoalkan satu hari nanti kenapa anak murid tak hormat guru. Kenapa anak-anak murid tak hormat lagi guru? ataupun kata orang kenapa ya guru-guru hari ni bagaikan dah hilang taring anak-anak murid dah tak gerun dah tak ada rasa hormat terhadap guru lagi dah sebab guru sendiri tak jaga adab Ramai orang duk ajar, orang duk share, orang duk kongsi tentang apa? Adab seorang anak murid terhadap gurunya. Anak murid mesti beradab dengan gurunya. Betul. Saya tak nafikan. Memang seorang anak murid ataupun pelajar-pelajar penuntut ilmu agama adab ataupun akhlak menyantuni guru-guru adalah keutamaan untuk beroleh berkat dalam kita menuntut ilmu. berbarakah ilmu tu dia akan dapat diperolehi menerusi adab yang kita tonjolkan suatu ilmu tu kita ada suatu ilmu tu kita dapat tapi kalau anak murid saja yang beradab guru pun tidak beradab guru kadang dalam kelas maki hamun guru sendiri pun uh, apa ni uh, uh, menghina anak murid pelajar dia perli, sindik uh, cakap benda yang bukan-bukan pada anak murid dia apatah uh, lagi mengasari anak muridnya tu B campak anak orang lah ilaha ilallah hei geram mak bapak budak tu tengok perangai macam ni tak patut berlaku bagi seorang guru kerana guru dia adalah bukan semata-mata memindahkan ilmu kepada anak murid semata-mata tetapi dia juga lah sebagai contoh tauladan pada anak-anak muridnya kita akui betul mak ayah atau rumah tempat membina watak guru tempat membina otak tapi adakah guru yang nak membentuk otak anak-anak adalah guru-guru yang seumpama ini yang mengasari yang ha ni tuan-tuan tolong tolong ya kita tegurlah pada mana-mana guru, guru yang sama ada mungkin terakam yang tak ada orang rakam sekalipun yang off camera pun tapi buat perangai yang sama tolong berubah tolong perbaiki diri. Kerana ilmu yang kita ada pada hari ini ni Allah pinjamkan saja. Allah pinjamkan saja ilmu ni dengan amanah ilmu ini untuk disampaikan dengan sebaik-baiknya. Ingat tuan-tuan, para alim ulama, kalau kalau tiap kali dia nak menyampaikan ilmu, kalau dia nak menyampaikan um, segala bentuk maklumat ilmu pada anak-anak murid dia, ada ketikanya kadang-kadang dia dia begitu bersiap sekali Imam Malik Imam Malik rahimahullah akan bersiap sedia dalam keadaan berwangi-wangi. Dia berwangi, lepas tu bersiap uh, dalam keadaan yang yang begitu segak, kemas kan bila dia duduk tu dia duduk bagaikan seorang yang benar-benar bersedia untuk nak menyampai mencurahkan ilmu kepada anak murid dia. Lalu ada orang tanya, Tuan Syekh, Tuan Syekh begitu bersiap sedia, uh, uh, pakaian yang presentable ni semua apa sebab dia kata? Kata dia, kerana aku akan menyampaikan kalam mulia, aku bakal nak menyampaikan ayat-ayat daripada lidah lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidah Nabi, lisan Nabi yang wangi yang mulia itu, maka aku nak membacakan kalam daripada mulut Nabi yang mulia tu. Jadi takkanlah aku nak hanya sekadar apa, apa ni sekadar pakai mana patut saja tak boleh aku mesti memuliakan aku mesti menghormati ha, hadis yang bakal ku bacakan ini kerana ini daripada lisan lidah mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini persiapan guru persiapan mental persiapan emosi waktu nak menyampaikan ilmu kepada anak-anak muridnya lagi sekali saya pesankan supaya moga-moga perkara ini tidak berlaku lagi di di masa-masa akan datang dan ingat kalau berlaku biadab terhadap anak murid macam ni maka jangan hairan jangan pelik jangan masih tertanya-tanya lagi kenapa anak murid tak hormat guru